kepada Unity. Apa ni, dengan ada program sebegini, saya sarankan kalau boleh lebih ramai lagi apa ni, syarikat-syarikat swasta ataupun mall-mall di apa ni, wilayah persekutuan ini untuk berhadapan seperti apa yang perlu kita lakukan. Kerana ini menunjukkan kaedah di mana kita nak mempertuntunkan semula budaya kaum-kaum yang ada di Malaysia. Ini untuk orang Islam, untuk Hari Raya, lepas Ramadan kita menyambut Hari Raya. Belum ni saya telah hadir juga program apa ni, Tuan-Tuan Cina. Jadi saya harap ini dapat kita galakkan lebih banyak lagi supaya dia akan merapatkan hubungan silaturahim. Yang penting kita semua mesti bersatu lah. Rakyat Malaysia tak kira apa agama, bangsa dan pemahaman, kita mesti bersatu menyokong apa yang kita ada hari ini, iaitu kerajaan yang telah menyediakan satu kaedah keselamatan yang terbaik. Jadi jangan kita sia-siakan apa yang kita ada. Okay?